Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-imanu an tu'mina billahi. Bermula iman itu bahwa engkau beriman dengan Allah wa malaikatahi dan malaikatnya nyanya Allah. Wa kitabihi dan kitabnya kitab Allah. Wa bilqa'ihi wa birusulihi dan bertemu dengannya dan beriman dengan rasulnya dan gapo ni bertemu bilqa'ihi dan bertemu dengannya beriman dengan rasulnya dan bangkitnya ya gapo ni wa tu'mina bil ba'sil akhir dan bangkit bangkitan yang akhir iaitu bangkitan di padang mahsyar lah. Kita kena beriman, kena yakin, beriman dengan Allah Ta'ala, beriman dengan malaikat, beriman dengan kitab, kitab yang telah diturunkan, kitab Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran, lepas tu beriman dengan Rasul, beriman dengan Rasul iaitu mengetahui dan beriman dengan Allah ini dengan sifat-sifat Allah Ta'ala, beriman dengan Allah ni dengan sifat-sifat Allah Ta'ala iaitu sebagaimana huraian Ahli Sunnah wal Jamaah lah, sifat 20. Patut dengan kitabnya, patut dengan rasulnya, dengan rasulnya wabilika'ihi dan beriman dengan berjumpa dengan Allah Ta'ala tu. Jadi wabi rasulih dan rasulnya, 25 orang rasul yang wajib kita ketahui. Yang lain tu yang 313 tu tak wajib ketahui. Maksudnya tapi kita kena beriman lah. Beriman. Bil ba'si wa tu'minu wa tu'mina bil ba'si al-akhir, iaitu beriman dengan hari pengakhiran, iaitu hari akhirat lah, hari kebangkitan di padang mahsyar, hari perhitungan di padang mahsyar, hari bersoal jawab, titian sirat, batu alim dalam kubur, kebangkitan daripada kubur lah. Lepas daripada kita hidup di atas dunia ni, satu alam, dua alam lah. Satu alam, alam dunia. Alam dunia. Lepas tu kita mati, duduk alam kubur, alam bazah. Lepas tu alam bazah tu, lepas tu kita duduk alam akhirat, iaitu alam di perhitungan lah, di pada mahsyar tu, dengan ribu-ribuan manusia, daripada umat yang terdahulu, daripada zaman umat Nabi Muhammad, Nabi Adam alaihissalam sehinggalah zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi semulia-mulia umat iaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seafdal-afdal makhluk iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah kita kena pergi belajar itu. Itu saja, semoga bermanfaat, hidup untuk membenarkan umat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.